Siapa? Yelah, kau dah gerak. Apa kau kata tak ni? Aku tengah upload video dekat Facebook dengan YouTube. Boy. Threat down. Weesh. Balas dendam apa doang? Hostile counter UAV above. Radar is down. Friendly UAV inbound. Hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. TACOM authorizing deployment CUAV. In position, ECM deployed. Counter UAV has been eliminated. Ada orang. Friendly UAV inbound. Be advised. Hostile care package overhead. Visa kat luar, ada orang. Hostile counter UAV is online. Alamak. Eh, bila geng kau kena current tau, kau jangan lalu tau. Oh, headshot, baby. Gear package inbound. Hostile rolling thunder overhead. Oh, marah betul eh. Hostile hardened sentry, no AO. Ruined KIA. Be advised. Hostile care package overhead.
Sentry deployed. Servers inbound. Ni kesalahan kita Riza. Ni memang team ni besar. Tak ada apa. Satu game kalah left tu pai. Apa eh? Oh patutlah sakit tu dia pakai SMG ni. Foto betul lah. Aku tahu apa ni? HLX Shah tahu kan? SMG Black Ops pun yang bentuk tangan tu. HLX tu annoying betul lah tu. Belok 2. Thank you.
Okay, bila kau tengah makan ni? Hari je? Tengah makan pasal malam ni makanan ni? Siap baca doa. Ya, apa lagi kurang ah? Dah mati lah. Ada orang tak malu datang situ. Enemy down. Reaper down. That's on. Be advised, hostile UAV incoming. Diorang ni kan tak tembak UAV pun, Razor. Tak kena dekat peru, diorang malas. Tapi yang shotgun paling aku suka pakai KRM lah. Krim lah. Shotgun paling aku suka pakai krim. Aku recommend kau kan. Memang shotgun tu paling kuat. Kau pakai shotgun apa-apa kan, shotgun Olympia ke apa kan, nanti Olympia tu memang kuat. Kau dia sini shotgun. Spikes available. Aku ingat dia pakai sniper. Alah, baguslah random tu. Random terblok aku. Aku dah kena terbakar. Tapi aku rasa kan, kalau kau dapat Olympia, aku rasa lagi kau suka pakai. Hostile counter UAV above. Radar is down. Hostile UAV above. Hostile care package overhead. Bukan. Yup. Red spike is charged. Hostile Cerberus inbound. Warfighter, KIA. Hancur kereta kebar kecil you. Marah baik dia orang.
Hellstorm inbound. Oh yeah. Engineer down. Eh, tapi team kita not bad gak? Not bad gak Razor team kita? Wah, dia dah mula lah pakai Olympia lah. Dua shot shotgun tu. Shotgun. That's a kill. Come on guys, come on, come on, come on. Boleh, boleh, boleh. Friendly UAV inbound. Hostile UAV spotted. Eh, robot tu kat backup aku. Dia takut kuasa dia habis. HCXD moving out. Care package inbound. Spikes ready. Bring the pain. Hostile Hellstorm overhead. Too much hangs on this. Commit. Hardened sentry deployed. Inbound. Alah, machine gun tu babi lah. Aku dah dapat lah, bapak. Dia curi kill aku. Dia singgah tu. Ah, tengok, ada orang curi kill aku lagi. What the hell? My shotgun tu macam haram. Apa dia buat dalam tu? Apa dia buat dalam tu? JJ, bitches. Clarissa, aku nak rehat dulu lah. Aduh, penat tu. Thanks for the game.